Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sebuah qasidah dari Al-Abror. Bismillahirrahmanirrahim. Baca cong. Bismillahirrahmanirrahim. Alif. Alif. Abba. Abba. Atta. Atta. Alif dan natona. Alif de kotona. Boh, salah cong. Beli boleh nak. Alif dan natona. Alif de kotona. Aduh, dak apa pendera. Sakala naki. Alif dan natona. Alif de kotona. Bagaimana tengel kopeng cong? Alif de kopeng. Ada salbot, salbot. Alhamdulillahil fadhilil awwali.
Sampai jumpa dan terima kasih. Bye bye.